Cooks. Hai Ols, jom kita buat nasi mendi ayam. Tumis bawang merah, bawang putih, halia dan kemudian masukkan rempah mendi ayam Al-Hexa and then tambah air, susu dan garam. Biarkan mendidih, masukkan ayam dan biarkan separuh masak. Then tambahkan lada hijau, perahan jus lemon, kub ayam dan juga madu. Sesuaikan rasanya, keluarkan ayam dan masukkan beras yang kita dah rendam. And then masukkan semula ayam tadi dan masak nasi seperti biasa. Dah siap, you all boleh cuba. Bye! Hai Ols, jom kita buat nasi mendi ayam. Tumis bawang merah, bawang putih, halia dan kemudian masukkan rempah mendi ayam Al-Hexa and then tambah air, susu dan garam. Biarkan mendidih, masukkan ayam dan biarkan separuh masak. Then tambahkan lada hijau, perahan jus lemon, kub ayam dan juga madu. Sesuaikan rasanya, keluarkan ayam dan masukkan beras yang kita dah rendam. And then masukkan semula ayam tadi dan masak nasi seperti biasa. Dah siap, you all boleh cuba. Bye!